Bekalan elektrik bakal diterima penduduk perkampungan orang asli di Sungai Traslim River dekat Tanjung Malim, Perak menjelang hujung bulan ini. Kemudahan itu bakal diperoleh selepas kerja-kerja pendawaian yang dilaksana Tenaga Nasional Berhad TNB di bawah peruntukan Jabatan Kemaja Orang Asli JAKUA selesai dalam tempoh terdekat. InsyaAllah masyarakat di Kampung Sungai Teras akan menerima bekalan elektrik sebelum 29 bulan, dan saya dijangkakan pada 27 ataupun 28 hari bulan Ogos ini. Jadi satu sinar yang baru kepada masyarakat awal asal kita di Kampung Sungai Teras akan menerima bekalan elektrik. Dato' Muhammad Zulkafli dalam perkembangan sama turut memaklumkan penduduk perkampungan orang asli Kampung Cangkat Ramu bakal menerima bekalan air bersih minggu depan selepas tidak menerima bekalan berkenaan sejak 8 bulan lepas. Kemudahan itu jelas beliau merupakan perancangan awal TNB bersama JAKUA. Beliau terdahulu mengadakan lawatan ke pusat media PRK Dun Slim.